我把它攻击一下。Bantu share geng, bantu share, bantu share geng. Ya Allah, nervous siap aku. Sumpah aku nervous weh. Oh ya Allah, nervous siap aku. Ya Allah, selamatkan aku dalam penjara. Allahu Akbar. Aduh, lupa pula lagi. Bismillah. Allahu Akbar. Semangatlah, semangat, semangat. Tak, aku terlupa aku punya apa pot. Aku pot aku tinggal, aku bawa dekat poket aku ada dua. So aku simpan satu. Hai ya Allah, semangat Ras. Bismillah. Eh. Ya Allah, aku tak seru lagi weh. Siapa yang ketuk tu? Ini aku tak suka buat sorang-sorang ni. Kereta aku ke? Hai. Bunyi ke? Ada benda ketuk ke dalam kereta? Ke luar kereta? Ada ketuk ke? Ada dengar bunyi daripada dalam tu. Ketuk. Mana ada apa kat dalam ni? Hei. Dah aku dah kunci dah. Semangatlah, boleh-boleh. Jangan goyang, jangan goyang. Ini dia punya permainan. Supaya kau goyang, supaya kau takut. Kau jangan takut dengan benda ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ramai-ramai kita hadiahkan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, kepada sahabat-sahabat pengindah, kepada Nabi-Nabi terbaru, orang-orang terdahulu.
tamati min syari ma khalaq. Aku tahu kau ingin takut-takutkan aku, Jin. Tapi aku tak takutlah dengan kau. Allahu Akbar. Lawan rasa, lawan. Bismillah. Allahu Akbar, boleh ras. Kita boleh. Allahu Akbar, kita boleh. Alhamdulillah, ras kau boleh ras. Auzu bikalimati la tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Aku semangat. Tak puasak lagi tu, tak sempat puasak ni. Jangan goyang Ras. Ni permainan dia. Jangan goyang Ras. Kau boleh. Jangan goyang, kau boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ramai-ramai kita sedekahkan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat-sahabat baginda.
Allah Akbar. Allah Akbar, la ilaha illallah. Subhanallah, ya Allah. Depan mata. Depan mata. Nauzubillah min zalik. Tak weak ke bateri aku ni eh? Speaker aku hidup. Bismillah. Bateri. Air mati dah. Mati dah. Oh ya Allah. Syukur alhamdulillah. Weh. Babilah stres aku siap. Enjin aku off, geng. Yang ni enjin aku off, geng. Tengok tak dia hidup balik. Sekejap aku nak masuk. Hidup dah, geng ni. Tengok, ni pun hidup. Kalau kau gentle, kau matikan sekarang ni. Oh. Eh, buka tu. Oi. Buka weh. Hai.
Alah, hilang semua. Bismillahirrahmanirrahim. Enjin aku tak hidup tau, geng. Bismillah. Ah. Fokuslah, fokus. Aku rasa kau kena pasak kat dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Pasak kat dalam lagi. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aku tak fasak lagi. Sekejap. Geng, aku kena jauh sikit daripada kereta aku sekejap eh. Bagi aku tenang dulu. Sekejap, aku pergi luar sikit, geng. Tak tenang dulu aku. Jadi aku jadi tak tentu arah ni. Sekejap. Jadi tak sedap dulu. Sekejap. Tenang, Ras. Allah, astagfirullahaladzim. Aku dah cakap, geng, kalau aku seorang mesti pelik-pelik pula. Kalau aku seorang mesti benda pelik-pelik tu. Goyang dah aku nak masuk, geng, kalau macam ni. Aku nak masuk pun jadi goyang tu. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Geng, korang nampak tak tadi? Di sebalik cermin kereta aku, korang nampak tak ada benda putih tadi? Aku kejar tau, geng. Sekelip mata hilang. Betul-betul tepi cermin. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhanallah.
Allah Akbar. Ras, ada yang nak datang base. Kalau dia nak datang base, lagi bagus, geng. Kalau datang base, lagi bagus. Aku bukan... Benda ni, geng-geng, dia kalau aku seorang, macam ni lah jadi dia. Macam ni jadi dia. Tak ada otak, weh, dia ganggu aku. Hai, ya Allah. Seorang, aku tadi, aku bangun lewat, geng. Okay, macam ni, tadi aku bangun lewat, aku terlelap tadi. So, aku live tadi daripada kereta tadi pukul 12. Dalam on the way tu. So, aku tak check WhatsApp, tak ada check tele, tak ada check apa-apa. Aku terus mandi, siap-siap terus shoot pergi Para. Masa tengah on the way tu aku live. Jadi mungkin ada backup-backup ataupun sahabat-sahabat yang lain nak tanya location. Jadi tapi aku tak balas lagi. Mungkinlah diorang ada tanya. So aku datang seorang diri. Kalau ada yang nak datang tu boleh datanglah. Tapi tak apa lagi kalau rasa macam berat tak payah datang, geng, eh. Aku tak paksa. Kalau datang-datang, kalau tak datang tak apa. Boleh, aku boleh je. Sekarang pun dah pukul 3 dah. Ya Allah, bunyi lagi dua dalam kereta aku. Uncle Sidi ada mesej air tadi. Dan dia dah datang. Uncle Sidi kalau nak datang boleh datang. Tapi pukul 3 bro. Dah pukul 3 dah. Ya Allah. Keras siap tempat ni. Lain macam aura dia weh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Yummy, geng. Korang settlekan donat, geng. Donat tak settle lagi, geng, daripada tadi. Bantu, geng. Bantu kita punya tas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala sayyidina Muhammad. Okey, ramai-ramai kita hadiahkan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, kepada sahabat-sahabat baginda, Nabi-Nabi terdahulu, orang-orang terdahulu, ibu bapa, adik-beradik, umat Islam semua. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, ya Tuhanku, permudahkan urusanku. Ya Allah, murahkan rezeki kami. Ya Allah, permudahkan segala-galanya, dunia akhirat. Ampunkan dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa seluruh umat Islam. Permudahkan kerja kami, ya Allah. Dekatkan kami dengan orang baik, jauhkan kami dengan orang dengki dengan kami, ya Allah. Permudahkan kerjaku, balik. Datang dan balik dengan keadaan yang selamat. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillah rabbil alamin. Dengar tak? Dengar tak? Wui, dengar tak? Dengar tak? Dengar tak suara lelaki daripada dalam? Bang housekeeping. Wui, ada lagi ke benda ni? Yang tak dengar tu mungkin korang tak fokus, geng, ataupun korang kena pakai headphone, geng. Korang kena pakai headphone baru korang boleh dengar clear. Ada yang dengar, geng, maknanya tak salah telinga aku. Ada yang dengar, bermakna telinga aku tak salah ni. Okey, geng, kita tunggu backup sampai lah, geng. Kalau ada kata nak sampai, kita tunggu sampai. Aku risau dengan kereta aku ni. Sekarang ni aku nak masuk. Aku nak masuk tapi risau dengan kereta aku kat luar ni.
dah dengan bunyi, tiba-tiba bunyi pula kat dalam kereta. Pintu, geng, aku bagi tahu korang eh. Pintu, okey, 5,000 orang eh. Korang nampak depan mata korang tadi, pintu terbuka dan tertutup sendiri. Dan aku tengok kat dalam, memang tak ada apa-apa. Apa tu eh? Ada buti tu apa tu? Bercahaya kat dalam. Weh, hilang weh. Apa tadi? Ada buti bercahaya tadi kat dalam. Hai? Apa eh? Lift. Masa hilang weh. Ah, dah. Kejap, jap, jap, jap. Aku bagi location kejap. Jap, jap. Siutlah tempat ni. Allah. Jap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jap, jap, jap. Geng, korang teruskan donat, geng. Sampai je backup aku masuk terus. Teruskan donat. Sampai je backup aku masuk terus. Donat kita tak sampai lagi, geng. Ya Allah. Apa jadi siap dengan para ni? Baca ni lah kalau aku sorang-sorang ni. Tak sayang diri, TQ. Tak sayang diri. Allahu akbar, la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Geng, 5,000 orang, geng, tapi share kita baru 1,000, geng. Oh ya Allah, nervous ya aku. 5,000 orang tapi share kita baru 1,000, geng. Tap screen kita tak sampai 1M. Donat tak sampai. Aku masuk ni, geng. Sampai je backup aku masuk. Aku goyang disebabkan kereta kena ganggu. Itu yang menyebabkan aku tak boleh masuk lagi. Macam ada sesuatu, tak tahulah, ada sesuatu yang macam apa orang putih panggil, something big coming, macam tu lah. Ada sesuatu yang besar nak datang. Tak tahulah, macam ada hin-hin tak nak bagi masuk ke macam mana. Asal nak masuk bunyi ketuk. Korang dengar sendiri bunyi ketuk daripada dalam kereta. Okay, base on the way, geng. Dia kata dalam start daripada tadi, dia text aku 13 minit. So aku rasa dalam 10 minit dah sampai, geng. So dia dalam 10 minit dah sampai ni. Come on, geng. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa ala sayyidina Muhammad. Atas bumbung. Eh, atas bumbung. Mana atas bumbung? Ha?
Atas bumbung. Mana? Ujung tu Ras. Tu. Tu ke? Itu ke? Tu pokok geng, pokok-pokok. Pokok-pokok. Bukan orang geng, pokok. Pokok tu nampak daripada jauh macam orang, bukan. Kalau korang tengok tak? Kalau korang tengok dia stay-stay lama kat situ, bukan benda tu lah geng. Ya, kita masuk balik. Kita tunggu dia lagi 12 minit sampai. Geng, come on doh geng. Come on geng, kita punya task tak sampai lagi. Ayo geng, bakar semangat aku untuk masuk 5,000 orang. Come on, teruskan share, teruskan tap screen. Aku nak masuk dah ni geng. Allah Akbar, tak tahu apa yang nak jadi ni geng kat dalam ni. Aku dah rasa kau-kau. Kat bawah ni pun kau-kau geng. Masalah dekat bawah ni pun kau-kau. Apa tak lagi? Allah Akbar. Jangan goyang, jangan goyang, jangan goyang Ras. Jangan goyang, jangan goyang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Weh, bunyi lagi weh kat kereta aku. Biar betul. Dengar tak? Bunyi halus je. Aduh, ya Allah. Apa benda siap ni? Ada bunyi halus je. Mungkin sebab jauh ni. Tak payah layan lah Ras. Tak payah layan, tak payah layan. Tak payah layan, tak payah layan. Kejap. Tak payah layan geng, kejap eh. Tak payah layan Ras, tak payah layan. Duduk je sini, tak payah layan Ras, tak payah layan. Teruskan donat geng, tak sampai donat kita. Semangat geng. Semangat, teruskan semangat. Allah Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih geng, teruskan 80% dah. Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Zaki, thank you Zaki. Ibu, thank you ibu. Allah Akbar. Kejap eh geng, kejap eh. Sampai je backup, aku terus masuk geng. Sampai je kita punya sahabat kat base ni, aku terus masuk. Allah Akbar. Allah Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar. Kucing ni datang dari mana ni? Hai. Kucing ke tu? Kucing. Kucing tu pan. Kucing tu nampak tiba-tiba datang. Dia macam toleh pergi kereta ah. Macam tu lebih kita aku.
Meow. Meow. Hai. Mana dia? Hai. Baik Grill, baik baik baik. Baik lu. Mana kucing tadi eh? Kucing tadi mana? Main kepala-kepala ikan pula. Mana kucing tu eh? Rasa itu kucing weh. Kucing, nampak macam kucing kan? Rasa macam kucing tu. Oh. Aku start rapat kereta je bunyi ketuk dekat kereta. Tolonglah habis. Bunyi kucing weh. Meow. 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 Mana dia? Meow. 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 Mana dia? Meow. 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 Mana dia? Aku dengar daripada sebelah sini. Meow. Meow. Dalam bunyi dia. Meow. Mana kau? Meow. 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 Mana dia siap? Meow. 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 Yelah kau meow-meow, mana kau?
Meow. Ya, kau dah meow-meow. Lepas tu aku cari kau tak ada. Meow, meow, meow. Mana? Meow. Meow. Mana siap dia? Hei, terkejut aku. Masuklah sini. Dah korang tak masuk? Hah? Ada something kat kita? Apa kat kita korang? Hah? Ada apa? Hah? Okey. Ada benda sangkut? Oi, sampai kita korang pula. Masa korang undur pergi sini? Tak, tak. Ah, tadi korang dah masuk dari belakang ni. Undur balik. Aku belok sini je. Jangan ada sangkut. Kat bawah? Mm-hmm. Sekejap. Apa benda? Ada apa-apa benda? Tak tahu, tak ada apa. Hah? Tak, maksudnya untuk orang-orang Syaklah tak tahu ni. Hah? Ini ada. Ya. Yeah. Location. Tak ada sangkut ni. Apa yang sangkut? Okey tak kereta? Sangkut pergi mana? Divider ke apa? Ha? Oh, dah okey lah. Ha, parking kat dalam. Inilah hotel dia tengok daripada sini ni. Alhamdulillah, base kita dah sampai, geng. Kita punya donut je tak sampai lagi. Bismillah, kita boleh masuk. Allahuakbar. Cuba korang cari kucing. Tadi aku cari kucing, tak jumpa. Hati-hati tau. Kereta aku kena ganggu tadi, kau tahu kan? Itu yang pergi sini, bahaya pula. Baik korang, aku rasa korang ke sebelah sana sikit. Boleh? Abah? Okey. Lain macam. Sekejap aku minum dulu. Aku minum makan kencing sekejap, geng, eh. Aku nak minum kencing sekejap, sekejap. Kencing. Kau nak terkencing ni, geng? Nak terkencing ni? Aku kencing dulu, eh. Sekejap, eh, geng. Tak tahu kucing tu mana. Sekejap, sekejap. Mm.
Kita masuk bahagian depan lah. Daripada depan. Korang teruskan donat, geng. Eh, tak sampai dia donat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Thank you, Miss A. Hai. Kena tutup ke apa? Oh, boleh buka. Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rasa macam something tu kat sini. Macam ada sesuatu tu aku rasa. Takpelah, apa-apa pun kita try slow-slow pergi depan. Bismillahirrahmanirrahim. Sini memang rasa something kan ya. Rasa pelik-pelik kat sini. Allah Akbar. Wih. Wih, panas weh. Selalu aku masuk tak panas macam ni, geng. Asal hari ni aku rasa panas gila dekat dalam ni. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ya ma'syaral jin. Kepada kalian-kalian yang berada di sini, apapun akan keberadaan kalian, maka kau tunjukkan, perjelaskan yang kau benar-benar wujud, yang kau benar-benar berada di sini. Apapun kalian, perwujudkan sesuatu di hadapanku agar dapatku melihat wajahmu dengan lebih jelas. Oi, terkejutnya aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih, Miss A. Terima kasih yang lain-lain, geng. Kita teruskan dengan task kedua kita, geng. Teruskan semangat korang. Semalam tak sampai task, geng. Hari ini insyaAllah, geng, kalau korang semangat boleh sampai. Terima kasih yang support. Teruskan semangat korang, geng. Naikkan lagi weekly kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apapun kalian, maka kau perwujudkan dengan lebih jelas. Gerakkan apa-apa yang berada di sini, di hadapanku, di belakangku maupun di... Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Late ke? Tak late kan? Harap-harap tak late, geng. InsyaAllah tak late. Ni. Ke tak?
Saya tak lag eh. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Lagi? Perjelaskan lagi. Ayo perjelaskan lagi suara-suara kalian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo ya masyarul jin. Kalau benar kau wujud, perbunyikan sesuatu di hadapanku agar dapatku mendengar suara-suara. Wih, lembaga hitam ke tu? Subhanallah. Wih, jelas wih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wih, atas bumbung ni. Ya Allah, jelas wih. Subhanallah. Bumbung siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa alayhi wa alayhi salihin. Ya ma'asyaral jin. Ya ma'asyaral jin. Jikalau benar akan keberadaan kalian, maka kau perwujudkan, pendengarkan sesuatu kepadaku akan keberadaan kalian yang berada di sini. Allah Akbar. Tenang Ras, tenang, tenang, tenang. Ras, tenang Ras. Tenang. Nampak macam ada benda besar. Ya Allah, tinggi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Astaghfirullah. Oi. Tenang rasa nak. Perbunyikan lagi apapun kalian. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah. La ilaha illallah. Apapun yang berada di sini, aku menyuruh kalian tu datang dan hadirkan diri kalian. Apapun Tumma Zahri Yajin. Aku dengar sesuatu weh. Aduh, lag ke? Guys, aku rasa lag disebabkan
gangguan benda tu. Dia ganggu frekuensi kita, geng. Mungkin disebabkan benda tu. Aku punya line full bar. 5G. Aku punya line full bar, geng. 5G. Sekarang ni, aku tak tahu kenapa, geng. Memang aku punya line ni tengah 5G. Allah Akbar. Allah Masalli. Allah Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Depan mata. Ya Allah, cuba.